tiada kebenaran diberi kepada individu, syarikat atau pertubuhan bukan kerajaan NGO untuk melakukan operasi sanitasi di tempat awam di Johor. Menerusi kenyataan media Exco Kesihatan dan Alam Sekitar R. Vidyanathan, kerja-kerja tersebut hanya boleh dilakukan bomba, pihak berkuasa tempatan dan agensi berkaitan yang bertauliah. Bagaimanapun, orang awam boleh melakukan proses sanitasi di kediaman sendiri dengan menggunakan 1 liter cecair peluntur komersial yang dicampur 10 liter air. Dalam perkembangan sama, 54 pusat kuarantin telah diwartakan di Johor dan 14 daripadanya telah diaktif di semua daerah. Kerajaan negeri juga akan mengenal pasti lokasi lain untuk dijadikan pusat kuarantin termasuk hotel dan bangunan swasta sekiranya diperlukan. Sementara itu, peratusan pematuhan PKP di seluruh negeri Johor menunjukkan penurunan. Peratusan pematuhan direkodkan semalam ialah 96.69% berbanding 96.96% Kamis lalu.